Ya Tuhan, aku tahu lah kau DJI Tapi harga janganlah haram Sorry Cik sikit eh Dia dia jadi kalau kau begini apa benda efek DJI FPV yang kau ada dua. Satu kau koyak poket, satu kau koyak mental sebab benda boleh crash. Selepas apa? 3 minggu aku gunakan DJI FPV ni dan ditukar ganti oleh pilot-pilot yang -pilot lainan. So ini adalah sebab kenapa kau orang tak patut beli DJI FPV. Kenapa? Dan kita pergi point by point. Flight time. Flight time dalam buku cakap 20 minit Aku memang kalau idea rasa 20 minit tu Memang padu lah, macam uish, racing drone kot Tebang 20 minit, membayangkan menggunakan Li-ion battery kan, tapi in harsh reality Bila test on field, especially Dalam sport mode, ni dalam interval Antara speed, lepas tu aku main slow speed And slow, maksimum aku boleh reach Dalam 11 minit je pun, dan based on other Pilot ni experience, maksimum orang boleh pergi sebenarnya lebih kurang dalam 7 minit Itu kalau dalam condition high wind semua So korang tak dapat sebenarnya feel 20 minit yang dikatakan tu lah, uh, daripada segi range menangkan model ni ialah demo unit ataupun review unit aku ada limitation lebih kurang dalam 300 meter range aku dah tag untuk lost connection which aku rasa sebenarnya mungkin sebabkan uh, firmware tu sendirilah sebab side by side comparison dengan yang on market yang korang boleh beli kat kedai dia punya range actually not bad file yang kita nak pakai ialah apk file yang untuk beta uh, wisely aku rasa yang tu tak masalah aku rasa tu lebih kepada this specific uh, version so range yang sepatutnya korang boleh pergi dengan model ni ialah lebih kurang dalam 10 limiter maksimum lah Kalau korang pernah main FPV betul, korang tahu macam mana laju je boleh pergi. Dia punya sport mode tak cukup ngam lagi lah. Sebab maksimum aku boleh reach masa kita test 27 meter per second. And normal flight kau boleh dapat dalam 15 ke 17 meter per second. Which kalau compare dengan racing drone yang lain memang Out oh, ah. Memang kalau pergi race Kau pergi belakang Selamat tinggal tu je Con je lagi satu Yang aku agak sakit hati Ialah prop wash Bila korang throttle down Ataupun korang nak landing ke apa Nak kata bila nak turun lah Terlalu obvious Memang prop wash dia Menyebabkan drone tu nampak Dia bergegar Ah, ha, Bila kau nak landing Kau akan macam ni tau Straight elok kan Kalau main DJI lah Sepatutnya itu normal DJI And untuk racing drone Biasa prop wash ni Akan impact cara kau fly So bila dia throttle down dia jadi macam ni so Memang dalam footage kau akan nampak obvious Dia punya throttle down tu memang barai Satu masalah utama ialah Aku rasa tu mungkin datang daripada prop Ataupun dia punya firmware untuk specifically Macam mana dia nak throttle down tu memang Kena improve Kadang-kadang kau tukar prop pun dah, ada improve kau punya prop wash Tapi yang ni kau kena beli DJI juga ha, Dan ni bawa kepada Aku punya reason ketiga lah Tau kau DJI Tapi harga Boleh tak consider it Even prop kau Satu set dah 80 lebih ha, uh, Wish kalau kata kau main dengan Biasa-biasa punya racing uh, One set baru 30 lebih Jauh lah beza Itu tak consider di Bateri kau Bateri DJI FPV Harga dia ialah 159 So itu apa 600 ringgit Bateri saja. Dan dengan flight time kau 7 minit Kalau kau main max speed tadi Aku rasa kau perlukan Kalau kau buat satu event Kau perlukan minimum 10 bateri sebab kau keep on running So satu lagi masalah dia ialah bila kau tengah fly at certain angle dia akan terbocor tau. Kau akan nampak prop dia kat dalam footage. Ia yang mana spoil lah sebab kalau kau angle biasa tak nampak je. Tapi bila kau tengah lean ke depan lawa je kan tiba-tiba nampak prop kat dalam footage. Slack paling utama aku rasa yang paling aku serabut ialah bila nak travel dengan DJI FPV sebab dia tak include bag. Kalau kau compare dengan model-model adik-beradik dia yang lain semua include bag kan kecuali dia. So kau beli dah lah harga RM5,000 lebih tapi tak ada bag. kenapa? and ada gak kebaikan dia gak untuk model ni lah kalau kau compare directly dengan FPV biasa kamera dia Nice. Aku suka dia idea yang korang boleh ubah angle camera wide on flight. Kalau korang main racing drone yang betul, korang tak boleh ubah lah pitch angle. Biasa dah fix sebelum take off. Aku suka design dia. Walaupun kebanyakan orang cakap dia macam version snail yang sebelum ni lah. Canopy wise tak ada banyak option. Kau sama dia, ada ID hijau ni ataupun Color asal dia iaitu smoke transparent. Daripada segi sensor everything, aku rasa tak ada masalah lah. Implementation safety dalam sistem racing drone, aku tak rasa itu satu benda yang buruk. Dan aku rasa aku paling suka tengok ialah LED dia yang mana dia multi color so bila kau dalam certain mode dia akan tukar color tapi aku tak tahu lah specific color tu untuk apa cuma aku tahu nampak lawa masa aku terbang actually kau takkan nampak sangat lah kau terbang malam tapi still lah not bad kalau kau beginner kau boleh tekan je single button contoh yang ni tekan je single button ni automatic dia break so dia ada break mode yang mana kalau dengan racing drone kau takde lah kau nak break kau hentam tanah ataupun kau hentam pokok confirm break untuk FPV dia ada option rescue mode yang mana dia boleh automatic patah balik lah tapi dia tak boleh nak berdarat sendiri lah kecuali kalau kau pakai sistem iNav ke apa tapi untuk DJI FPV dia ada option kalau once dia dah lock GPS kau single click dekat remote dia boleh patah balik and dekat dalam Google tu kau nampak ada satu H comel je yang mana kalau kau rasa gelabah ke apa kau just pusing lah dan kau akan nampak kat mana kau take off secara exact yang tu ialah nice point lah yang tu add untuk racing drone remote dia ergonomics wise tak ada masalah uh, sedap dan smooth je gimbal dia pun aku suka aku ni hall gimbal Aku rasa hall gimbal sebenarnya Remote ni Aku suka dan aku benci Dua dalam satu Aku benci sebab dia ringan Terasa macam pegang mainan Tapi aku suka sebab The idea itself yang mana kau tebang ialah macam seorang pilot Pergerakan kau ialah melalui uh, sensor tangan tau Aku rasa dalam market masa zaman-zaman toys Dia panggil G-sensor ataupun gravity sensor Kau rasa kalau berat ataupun dia rasa lagi mahal Aku mungkin consider lah Tapi harga mahal RM799 Kau dah ada remote ni lepas tu kau nak kena beli remote ni kan Kau ada duit tak ada hal So ni Google version 2 To be honest Aku ada satu je yang Aku rasa macam Aku tak prefer Aku rasa mungkin Ramai orang consider Bateri dia asing is a good thing Tapi aku macam sekabut Sebab ada satu wire Yang nak kena key on Letak dalam poket Dengan bateri dia ha, At the same time Model ni support audience point Dan juga kau boleh jack Directly OTG Kau boleh live screen Dekat phone kau Yang mana version 1 tak support And satu lagi Sebab dia run 2.4 Dengan 5.8 lah Selain daripada tu uh, Selesa Aku jenis pakai spec So aku nak kena key on Pakai spec Macam kalau kau orang main FPV Kau ada option Fat Shark Okay Ramai yang pengguna Banyak guna kepada Fatshark Tapi Fatshark Dengan aku tak sesuai Aku nak kena buat Specific lens Tapi dengan ni Aku boleh pakai directly Masuk Dan aku boleh pakai Spek aku sebab ruang dia cukup Which is nice Seriously nice bagi aku Tapi for now Google ni Kau nak pakai Kau kena pakai dengan dia Kau nak kena Go through the whole process of Kau nak kena bind dia lah ha, Yang mana kalau Normal FPV Google Yang run analog Kau boleh just jump through channel Dan kau boleh tengok directly lah Dan takde lah Laging teruk sangat Yang ni kalau kau nak jump Boleh tapi kau kena masuk Through audio mode yang akan menyebabkan kau ada lagging dalam 15 second plus. So, aku harap yang tu ada improvement sebabnya Google ni mahal. So, ini sepatutnya jadi one time investment yang mana kau boleh beli dan pakai untuk kemudian hari dengan drone-drone racing kau yang lain lah. Aku harap ada keluaran terbaru dia yang akan improve better lah. Especially, mungkin custom body ada pilihan untuk frame apa kau nak pakai. Prop, aku rasa itu kan paling banyak lah aku suruh consider. Dan juga option untuk Li-Ion battery. For now, kita guna LiPo battery. So, Li-Ion longer flight time much better lah. Satu je point aku, aku rasa tak sesuai untuk beginner. Kalau kau dalam community drone, okay, dalam masa 3 minggu ni saja dalam Malaysia aku dah tahu dua orang yang crash. Yang dah janam, satu officially dah masuk tasik pucung. Uh, dia orang share kat dalam grup lah. Uh, ada orang menjala, Tiba-tiba tarik atas jumpa drone ni ha, Tapi dah rendam dalam air lah ya. So owner yang begini tu aku rasa memang dah menangis tapau balik rumah lu Dan kau tebang kau akan rasa risiko tebang tu sepanjang masa So kalau kau tebang tu kau risau je eh, Aku nak crash ni aku nak crash Aku nak crash aku nak crash Aku nak crash aku, nak crash, aku nak crash Sebab ya yeah, kau tebangkan benda yang harga 3,000 lebih lah Kalau kau tolak google Tapi kalau kau ialah eh, professional pilot kau akan nampak potential dekat DJI FPV Sebab dengan kualiti kamera And especially kalau kita nak buat job yang required uh, MCMC punya logo DJI FPV ada authorized MCMC logo Kalau kau buat custom build, kau takde And satu lagi uh, Replacement set Kau boleh dapat the exact same thing Yang keep on producing by DJI Kalau kau professional, boleh consider Not a bad idea Kalau kau begini, think twice Tapi kalau pocket kau tebal Aku rasa no Ah uh, Guys, video tadi macam mana? Cukup Guys, video tadi macam mana? Okey ke tak okey? Kalau okey, like dan juga subscribe. Okey, bye. Ciao.